Okay, thank you very much, doctor. Okay, no problem. Ni macam mana nak balik? Nak balik je. Tak nak, janganlah, tak suka. Tumpuk kita. Ada habis masak lah. Habis masak. Habis ni? Habis ni apa pula? Latin. Kata. Latin apa ni? Latin lah. Sila, sila, sila. Zali pula. Benda ya. Sorry. Eh, terlalu terpanas eh. Sorry. Suka sikit kat dia kan? Bila nak baliknya? You are my wife, my love, only you. Saya... sorry eh. Saya nak minta... Macam mana? Saya nak awak! Saya nak betulkan gol. Oh, mangau. Kolam. Mas ni saya betulkan kolam kak. Kolam tu. Kolam kak.